Jadi insyaAllah kita akan teruskan dalam bab ini puasa ya. Jadi pada minggu yang lepas kita masih membicarakan berkenaan dengan perkara yang berkenaan dengan melihat kepada anak bulan ya. Dan minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia diberitahu oleh seorang fasik. Orang fasik ini mengatakan saya telah melihat ini kepada anak bulan. Saya telah lihat ini kepada anak bulan. Kalau sekiranya kita merasakan dia berkata benar, maka diwajibkan ini kita melakukan puasa, tapi tidak diwajibkan atas semua orang ini melakukan. Jadi penulis ini membezakan di antara seorang adil melihat kepada anak bulan dan dia memberitahukan ini kepada qadi, maka diwajibkan atas semua orang ini puasa kalau qadi menjatuhkan hukum. Tetapi kalau sekiranya seorang fasik ini mengatakan kepadanya, maka pada asalnya tidak diwajibkan dia puasa. Tetapi kalau sekiranya dia mengatakan besar kemungkinan orang ini mengatakan yang benar, maka dia puasa. Sama hukumnya ini dengan wanita, sama hukumnya dengan orang yang bukan Islam. Kalau sekiranya kita terlintas dalam hati kita ada kebenaran ini apa yang mereka yang ini mengatakan. Jadi ini adalah sekali lebih kurang ini apa yang kita bicarakan ini pada minggu yang lepas. Baik, insya-Allah kita teruskan ya. Surat 60. Apabila ru'yah telah terjadi pada suatu daerah, maka akibat hukumnya berlaku pula untuk daerah lain yang berdekatan, bukan yang berjauhan. Ini adalah berkenaan ini dengan apabila anak bulan dilihat ini di sebuah tempat. Apabila anak bulan dilihat ini di sebuah tempat, kita mengatakan diwajibkan orang yang berada di tempat itu melakukan puasa. Jadi misalnya pada malam ini ke 30 Syakban dilihat ini anak bulan ini satu daerah. Maka bagaimana kita nak menentukan daerah mana yang diwajibkan puasa? Maka di sini ulama kita membicarakan tentang apa yang disebutkan sebagai matla'. Apa yang disebutkan ini sebagai matla'. Ini perkataan matla' ini daripada perkataan tala'ah. Tala'ah ini balik ini kepada terbitnya matahari. Yani matahari ni apabila dia bersinar, maka sinaran dari matahari ni dia merangkumi berapa jauh sinaran dari matahari. Dan kalau sekiranya anak bulan yang ini dilihat ini di sebuah tempat, maka berapa jauh orang boleh lihat ini anak bulan ini. Ini kita panggil ini matla'. Ini kawasan ini kita panggil ini matla'. Maka orang yang ahli dalam ilmu falak akan mengetahui perkara ini. Kalau anak bulan dilihat di sebuah tempat, berapa jauh dia punya radius orang yang boleh melihat anak bulan tersebut. Jadi ini yang kita maksudkan dengan matla'. Maka di sini penulis ini mengatakan apabila ru'yah telah terjadi pada satu daerah, yang ini maksudnya anak bulan telah dilihat dalam satu daerah, maka akibat hukumnya berlaku pula untuk daerah yang lain yang berdekatan, bukan yang berjauhan. Jadi mana yang sama matla' diwajibkan bagi puasa. Ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab Syafi'i. Walaupun kita ada khilaf, nanti ia akan sebut sedikit dari perbezaan. Tetapi pendapat yang mu'tamad kita berdasarkan kepada matla'. Kita berdasarkan ini kepada matla'. Nah, Anggapan jauh ditetapkan berdasarkan adanya perbezaan matla', garis bujur. Demikian menurut pendapat yang sah. jadi kita underline ini adalah pendapat yang mu'tamad. Atau tulis ini di sana, pendapat ini yang mu'tamad. Boleh kita tulis insya-Allah. Pendapat yang mu'tamad dalam mazhab Syafi'i, dia adalah balik kepada matla'. Pendapat yang kedua, mungkin kita tulis juga, pendapat yang kedua mengatakan dia balik kepada jarak salat qasar. Jarak salat qasar. Apakah dimaksudkan jarak salat qasar? Yani misalan berapa jauh perjalanan yang dibolehkan orang melakukan salat qasar. Kita dalam berkenaan dengan salat qasar ini, kita membicarakan tentang dua marhalah. Dua marhalah sekali lebih kurang 86 km. Di antara 82 hingga ke 90.
Kita ada perbezaan ulama. Ada ulama mengatakan 83, 84, 85, 86, 87. Tapi biasa kita ambil 90. Senang. Yakni lebih daripada 90 ini tidak ada masalah. Jadi kalau sekiranya kita ikut kepada pendapat yang kedua, mereka mengatakan sejauh jauhnya 86 km ataupun 90 km. Jadi ini yang dimaksudkan dengan masafatul qasr. Dalam bahasa Arab kita panggil masafatul qasr, iaitu jauhnya berdasarkan dengan jauhnya dibolehkan kita melakukan salat qasar. Jadi ini adalah pendapat ini adalah pendapat yang kedua. Ala kulli hal, ini adalah sedikit ini perbezaan dalam masalah ini. Selepas itu nak teruskan. Yang dimaksudkan perbezaan matlak ialah adanya dua daerah itu berjauhan, yang sekira hilal dapat diru'yah dari daerah yang satu, tetapi biasanya dari daerah yang satunya lagi tidak dapat. Demikian dikatakan dalam Al-Anwar. Jadi sekarang ini dia penulis ini menerangkan apakah yang dimaksudkan dengan perbezaan matlak. Apakah yang dimaksudkan dengan perbezaan matlak? Maksudnya adalah kalau sekiranya anak bulan dilihat dalam satu daerah, selagi mana kita boleh melihat kepada anak bulan di mana saja kita berada, di bawah, maka diwajibkan kita puasa. Ini kita mengatakan sama matlak. Tapi kalau sekiranya kita berpergian kepada tempat yang jauh, sehingga kan kita sudah tidak boleh lihat lagi anak bulan tadi, maka ini perbezaan matlak. Boleh faham insyaAllah ya? Sekarang ini misalnya kita lihat anak bulan di Singapura. Kita lihat anak bulan di Singapura. Selepas itu kita naik kereta, kita masuk Johor. Lepas itu kita drive terus naik Kuala Lumpur. Sekarang bila on the way, bila kita drive ini, sampai had bila yang mana kita masih boleh melihat kepada anak bulan. Yang ini mungkin kita dah sampai Simpang Genggam. Lepas itu apa, by the time kita sampai yang di Batu Pahat, kita sudah tidak boleh lihat anak bulan yang tadi kita lihat di Singapura. Betul ke tidak? Biasanya begitu. Maka ini sudah berbeza matlak. Jadi untuk kita menentukan sama ada dia matlak yang sama ataupun matlak yang berbeza, kita menanyakan ahli falak. Sekarang kita lihat ini matlak, anak bulan di sini. Berapa jauh kita boleh masih melihat anak bulan ini. Maka kalau sekiranya kita masih boleh melihat kepada anak bulan ini satu matlak. Boleh insyaAllah. Tapi kalau sekiranya kita sudah tidak boleh melihat anak bulan yang sama, ini sudah menjadi perbezaan yang ini matlak. Nah, jadi penulis ini dia mensyarahkan ini. Dia mengatakan apa yang dimaksudkan dengan jauhnya satu tempat dengan tempat yang lain, sehingga kan kita mengatakan hukumnya berbeza. Hukumnya berbeza. Ini yang dimaksudkan. Ayo. Dalam hal ini Al-Anwar, nama kitab ya, dia mengatakan di sini, demikian dikatakan dalam kitab Al-Anwar. Yani kita ada satu kitab yang namanya Al-Anwar oleh Al-Imam, namanya subhanallah ya, susah sikit ya, Ardabili. Al-Imam Ardabili, yani imam yang besar ini. Cuma kitab ini biasa kita tidak pernah dengar, akan tetapi kitab ini baru dicetak 15 tahun yang lalu. Sebelum ini kitab ini makhlutat. Kitab Al-Anwar ini tak pernah dicetak. Tidak pernah dicetak. Baru 15 tahun yang lalu. Yani ia dicetak. Dan apabila ia dicetak, kebetulan pula kitab tersebut semasa saya di Tarim ada di Tarim. Jadi saya masih ingat ini para habaib ini di Gubat ini baca kitab Al-Anwar. Dan kitabnya sangat luar biasa. Ini banyak ini fawaid yang di dalamnya. Nah, teruskan. Dalam hal ini Al-Tajud Tabrizi berkata yang diakui oleh ulama. Al-Tajud Tabrizi juga ini nama seorang ulama yang dinisbahkan kepada sebuah tempat yang dikenali sebagai Tabriz. Ini Tabriz ini dia adalah tempat sekarang dia di Azerbaijan. Jadi di sebuah ini tempat Tabriz ataupun dekat dengan Turki sana. Jadi seorang ini faqih yang dikenali sebagai At-Taj Tabrizi. Nah, dia mengatakan, berkata yang diakui oleh ulama lain bahawa tidak mungkin terjadi perbezaan matlak yang dalam jarak yang kurang dari 20 farsakh. Nah, jadi dia mengatakan, ini isyarat daripada beliau mengatakan apa-apa yang kurang daripada 24 farsakh sama matlak.
Apa-apa yang kurang daripada 24 farsakh sama matlaq. Satu farsakh sikit lebih kurang 4.5 km. Jadi kita kali 24, ini kali 24, ini kita kali 4 ini km. Dia sikit lebih kurang 4 km. Nah, tak apa nak mati. InsyaAllah nanti saya akan confirm. Dia di antara 3.5 hingga 4 kilo. Jadi kalau kita kali 24. Dari 24 ini kita kali 3.5. Jadi dia sikit lebih kurang sampai ke 80 km. Yang ini berkenaan dengan berapa jauh kita boleh salat qasar. Betul ke tidak? Jadi zaman Nabi SAW menggunakan farsakh. Jadi bila kita convert kepada afwan, satu farsakh 3 mil. Satu farsakh 3 mil. InsyaAllah kalau saya silap saya apa yang ini saya ingat. Satu farsakh yang ini 3 mil. Jadi macam mana kita nak convert kepada kilometer? Jadi 24 kita kali 3, betul ke tidak? 24 kita kali 3, kita dapat mile. Lepas itu mile kita convert ke kilometer. Itu dia. Nanti insyaAllah siapa boleh calculate nanti boleh bilang kita. Ayo teruskan. Jadi dia mengatakan apa-apa yang kurang daripada 24 farsakh satu matlaq. Apa yang lebih daripada 24 farsakh lain matlaq. Itu cerita. As-Subki memperingatkan dan diikuti oleh ulama lain bahawa sesungguhnya dengan adanya ru'yah di daerah timur, berarti pula ru'yah telah terjadi di daerah barat, bukan sebaliknya. Al-Imam As-Subki yang mengatakan kalau sekiranya sebuah negeri yang di timur yang misalnya lihat ini kepada anak bulan, maka besar kemungkinan yang ini akan datang yang ini kepada negeri barat. Apa sebabnya? Sebab matahari ini terbit daripada timur. Matahari yang ini terbit yang ini daripada timur. Jadi daripada timur yang ini daripada timur yang ini ke barat. Maka orang yang akan lihat ini kepada anak bulan, yang pertama sekali orang timur. Selepas ini orang timur ini baru orang barat akan melihat ini kepada yang ini anak bulan. Tetapi kalau sekiranya timur tidak lihat anak bulan, di barat ini melihat ini kepada anak bulan, maka kita tidak boleh mengatakan timur juga diwajibkan puasa. Bagaimana barat ini diwajibkan puasa. Tetapi kalau sekiranya timur ini melihat ini anak bulan, maka sekarang kita mengatakan besar kemungkinan yang ini barat ini juga ini wajib ini melakukan puasa. Sebab kalau anak bulan yang ini dapat dilihat yang ini di timur, maka pasti dan pasti di barat ini juga akan melihatnya dalam masa yang terdekat. Betul ke tidak? Sebab ini masalah apa kita mengatakan bumi ini, apabila bumi yang ini berputar ini, maka pertama sekali orang timur ini akan melihat, selepas itu ini baru barat. Tapi tidak sebaliknya. Tidak sebaliknya. Kalau orang timur terlepas pandang misalnya, mereka tidak lihat kepada anak bulan, tapi barat ini melihat, tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan yang ini mereka melakukan puasa. Nah, itu beza ni. Nah. Sebab waktu malam datang di daerah timur sebelum ke daerah barat. Boleh faham insya-Allah? Ayo. Jadi malam macam sekarang ini kita malam, betul kita tak? Kita di Singapura ni malam. Mungkin yang ni negeri misalnya yang ni di Timur Tengah ini misalnya belum lagi malam. Betul ke tidak? Belum lagi malam. Jadi kita malam dahulu, selepas itu baru mereka malam. Sebab ini matahari yang ini terbit daripada timur. Ayo. Sesuai dengan pembicaraan para ulama, adalah bila mana ru'yah telah terjadi di daerah timur, maka seluruh daerah di sebelah baratnya terkena kewajipan melakukan sesuatu dalam kaitannya dengan ru'yah tersebut, sekalipun berlainan matlaq. Ini apa sebabnya? Sebab seperti mana kita mengatakan sekarang ini orang di timur ini melihat ini kepada anak bulan. Orang di timur ini melihat ini kepada anak bulan. Jadi kita beza masa kan. Orang di barat ini beza masa. Seperti misalnya di Saudi, mereka punya masa beza dengan kita 5 jam. Mereka punya masa yang beza dengan kita 5 jam. Kalau sekiranya kita melihat ini anak bulan dan kita yang ini melakukan puasa, maka mereka yang ini belum lagi malam, betul ke tidak? Mereka mungkin ini belum lagi malam. Maka apabila timur melihat kepada anak bulan, maka diwajibkan juga mereka puasa. Betul ke tidak? Boleh faham insya-Allah? Sebab ini daripada timur yang ini dia pergi ke barat. Daripada timur, kalau timur melihat anak bulan, maka barat yang diwajibkan ini dia melakukan puasa.
Nah, teruskan. Hanya saja kewajipan berpuasa itu mengenai setiap orang mukallaf, iaitu yang baligh, berakal, sihat, yang mampu melakukannya, baik mampu secara real kenyataan maupun secara formil. Sekarang penulis membicarakan tentang syarat-syarat kewajipan puasa. Syarat-syarat ini kewajipan puasa bagi seseorang. Bilakah puasa menjadi wajib bagi seseorang? Sebelum ini kita membicarakan bila masuknya bulan puasa. Sekarang dia membicarakan tentang apakah syarat-syarat yang ada pada seseorang yang diwajibkan di puasa. Maka yang pertama sekali dia mengatakan diwajibkan orang yang puasa adalah orang yang mukallaf. Seperti mana dalam bab salat juga kita membicarakan benda yang sama. Diwajibkan ini bagi tiap-tiap orang mukallaf melakukan ibadat salat dan puasa dan zakat dan sebagainya. Yang dimaksudkan dengan mukallaf adalah yang baligh, yang berakal, yang mempunyai panca indera yang sempurna dan dakwah Islam sampai kepadanya. Ini kita mengatakan secara sempurna yang didefinisi. Dakwah Islam ini sampai kepadanya, walaupun dia bukan muslim. Walaupun dia bukan muslim, akan tetapi pada hari kiamat dia akan diadab sebab dia meninggalkan puasa. Ini kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita mengatakan orang yang bukan muslim kalau puasa tidak sah puasanya. Akan tetapi ini pada hari kiamat dia akan dipertanggungjawabkan atas puasa. Dia akan dipertanggungjawabkan atas puasa. Jadi maksudnya di sini segala yang amal ibadah dipertanggungjawabkan atas seorang mukallaf. Yang paling penting adalah dia mukallaf. Yakni kalau sekiranya dakwah Islam ini sampai ini kepadanya, maka dia seorang mukallaf. Dia merupakan dari seorang yang mukallaf. Tetapi untuk dia melakukan puasa ini wajib dia beriman dahulu. Kalau tak, yang ini puasa yang ini tidak sah yang ini ke atas dirinya. Jadi ini adalah daripada apa kita mengatakan syarat-syarat taklif. Jadi pertama sekali adalah baligh, kedua adalah berakal, ketiga adalah panca indera yang sempurna, yang keempat adalah dakwah Islam yang sampai kepadanya. Biasa sebagian ulama kita mengatakan yang dua dengan tiga sama. Mereka menyatukan berakal dengan panca indera yang sempurna. Sebab mereka mengatakan panca indera yang sempurna dengan berakal yang ini sama. Jadi sebagian ulama mengatakan 3 syarat taklif, sebagian ulama mengatakan 4 syarat taklif. Tapi dia bukan perbezaan ini yang kekal. Jadi kalau sekiranya seorang yang belum baligh tidak diwajibkan puasa, ini dimaksudkan. Kalau dia belum baligh tidak diwajibkan. Ada orang ini dia sudah baligh tapi dia tidak berakal, gila misalnya, tidak diwajibkan dia puasa. Ada orang yang ini misalnya dia dilahirkan buta dan tuli. Buta dan tuli. Ini kita mengatakan bukan mukallaf, tidak diwajibkan ini dia melakukan puasa. Lepas itu ada syarat yang seterusnya, dia mengatakan dia mempunyai kemampuan untuk puasa. Ada orang yang ini dia baligh, berakal, mempunyai panca indera yang sempurna, akan tetapi dia tidak boleh puasa. Maka tidak boleh puasa di sini penulis mengatakan sama ada hissan ataupun syar'an. Nanti saya insya-Allah saya terjemahkan insya-Allah. Cuma di sini penulis ini mengatakan hissan ataupun syar'an. Kemampuan ini terbagi pada dua bahagian. Kemampuan dalam puasa. Kemampuan yang dalam bahasa Arab kita panggil kemampuan yang his. Yang kedua adalah kemampuan dalam segi syara'. Kemampuan dalam segi his ini maksudnya kesihatan badan. Ini misal satu orang ini misalan dia sakit, doktor mengatakan kamu tidak boleh puasa. Kalau puasa boleh menyebabkan maut. Ini macam mana sekarang? Maka sekarang kita mengatakan dia tidak boleh puasa. Betul ke tidak? Dia tidak boleh puasa. Ataupun doktor mengatakan kalau puasa masa bila hidup, akan tetapi sebahagian daripada anggota badan yang akan lumpuh. Ini juga satu keuzuran. Ataupun yang ini dia sedang sakit demam, ini misalan doktor mengatakan kalau puasa sakit boleh melarat, juga tidak diwajibkan ini dia puasa. Maka ini tiga perkara ini, dan termasuk lagi satu berkenaan dengan kulit. Kalau dia melakukan ini puasa ataupun menggunakan air misalan, kulitnya bertukar warna, maka juga satu keuzuran. Maka empat perkara ini dikenali ini sebagai penyakit yang membolehkan tayamum. Ini atau perlu tulis ini, wahai jemaah sekalian. Penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Ini ada satu
apa kita mengatakan dalam ilmu fikih, satu prinsip, penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Kalau orang menanyakan kepada kita apakah penyakit yang membolehkan tayamum, kita misalnya bila kita baca sebahagian kitab fikih, ulama kita mengatakan boleh berbuka puasa bagi mereka yang menghadapi penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Ada orang ini mungkin kalau dia tak faham ini, dia berkata macam mana ni, apa kait-mengait tayamum dengan puasa pula? Yakni sebab dalam bab tayamum ulama kita mengatakan ini jenis 4 penyakit yang dibolehkan kita menggunakan debu walaupun kita ada air. Misalnya kalau doktor mengatakan kalau kamu gunakan air boleh bawa kepada maut, pertama sekali maut, number 1. Yang kedua adalah dia boleh menyebabkan sebahagian anggota badan kita lumpuh, yakni misalnya lose its functionality, boleh menyebabkan satu orang buta misalnya, ataupun jadi pekak dan sebagainya. Perkara yang ketiga adalah dia boleh melaratkan penyakit. Misalnya dia demam boleh baik 3 hari, tapi kalau dia menggunakan air ke ataupun dia puasa misalnya 7 hari, ini juga satu keuzuran. Yang keempat adalah dia mengubahkan warna kulit. Dia mengubahkan warna kulit. Ini adalah kita mengatakan penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Apa yang penting dalam perkara ini, seperti mana kita mengatakan penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum dibolehkan seseorang itu meninggalkan puasa. Jadi bukan semua jenis penyakit yang boleh kita tinggalkan puasa. Ini maksudnya. Sebab ada orang yang dia menyangkakan sakit dia boleh batal puasa. Kita kena lihat sakit macam mana. Ada orang mungkin sakit gigi, sakit juga. Tapi adakah kalau dia sakit gigi yang misalnya sedikit saja, adakah dibolehkan dia membatalkan puasa? Ini haram ini ke atas. Betul ke tidak? Satu orang ini misalnya kalau terluka sedikit, tangan terluka sedikit, diwajibkan dia puasa sebab ini dia mampu puasa. Jadi kalau sekiranya dia tidak mampu puasa, baru kita mengatakan dia boleh berbuka daripada puasa. Tetapi diwajibkan dia melakukan qada. Ini kita mengatakan dia tidak ada kemampuan untuk melakukan puasa. Ini adalah bahagian yang pertama, hissan. Dalam bahasa Arab kita panggil his. Ini yang penulis ini mengatakan, cuma nanti kita akan lihat terjemahan di sini. Dia mengatakan hissan. Yang kedua adalah syar'an. Kadang-kadang ada orang dia boleh puasa, dia baligh, berakal, segala-gala ini semua sifat semua bagus. Dan dia ada kemampuan untuk melakukan puasa, tapi tak boleh puasa. Macam mana pula? Tak boleh puasa. Yakni dalam segi syarak dia tak boleh puasa. Haram ke atas dia puasa. Seperti wanita dalam keadaan haid, yakni baligh, berakal, dia mampu puasa, tapi disebabkan haid dia tidak boleh puasa. Ini kita mengatakan keuzuran syarak. Dalam segi syarak tidak dibolehkan yang dia melakukan puasa. Maka ada 2 perkara. Pertama sekali his, iaitu maksudnya dia tidak ada kemampuan untuk melakukan puasa. Perkara yang kedua adalah dia tidak boleh puasa disebabkan hukum syarak melarangnya untuk dia melakukan puasa. Baik, jadi kita lihat di sini dia mengatakan yang mampu melakukannya, baik mampu secara zahir. Mungkin kita tulis menggunakan zahir. Kita cancel ini will. Kita letak zahir. Yang mampu secara zahir maupun secara syarak. Kita cancel formula. Kita tulis secara syarak. Baik, teruskan. Makanya kewajipannya tidak mengenai anak kecil dan orang gila. Sebab mereka bukan mukallaf. Betul ke tidak? Anak kecil yang belum baligh, yakni mereka bukan mukallaf. Orang gila sebab dia tidak berakal, dia bukan mukallaf, maka tidak diwajibkan. Ayo. Juga orang yang tidak kuat berpuasa kerana telah lanjut usia atau sakit yang tidak bisa diharapkan sembuh kembali. Orang yang terlalu tua ini misalnya dia tidak boleh puasa. Kalau dia puasa boleh bawa kepada maut misalnya, ataupun dia boleh bawa kepada pingsan, dia boleh pingsan dan bahaya dan sebagainya. Doktor mengatakan kalau dia puasa yang ini boleh membawa mudarat yang besar, maka dia tidak boleh melakukan puasa dan tidak diwajibkan dia puasa. Dan kalau penyakitnya berlarutan, dia mengatakan qada pun tak boleh. Hatta lepas daripada bulan Ramadan dia tidak boleh melakukan qada. Bagi mereka diwajibkan mengeluarkan 1 hari yang ini 1 mod yang ini beras, seperti mana akan disebutkan. Betul kan? Dan orang yang tidak kuat ini terkena kewajipan membayar fidyah 1 mod per hari puasa. Juga tidak Jadi diwajibkan, maksudnya di sini adalah tiap-tiap hari dia tinggalkan puasa, maka diwajibkan dibayar 1 mod beras bagi tiap-tiap hari. Kalau Ramadan 30 hari dia bayar 30 mod.
dia bayar ini 30 mud. Nah, Juga tidak mengenai atas orang tengah mengalami haid atau nifas kerana secara syarak dianggap sebagai tidak kuat berpuasa. ini yang kita maksudkan tadi. Kita mengatakan secara syarak tidak diwajibkan ini dipuasa disebabkan yang haid ini dengan nifas. Nifas yang dimaksudkan adalah apabila wanita melahirkan anak, maka darah yang keluar selepas melahirkan anak ini adalah darah nifas. Maka hukumnya sama seperti haid. Tidak diwajibkan ini dia puasa, akan tetapi diwajibkan dia melakukan qada. Nah, teruskan. Fardu puasa adalah niat di dalam hati. Sekarang kita akan masuk kepada rukun-rukun puasa, ya. Kita akan masuk ini kepada rukun puasa. Jadi penulis telah membicarakan tentang syarat-syarat masuknya bulan Ramadan, dan selepas itu dia membicarakan tentang syarat-syarat kewajipan Ramadan atas ini mukallaf. Sekarang kita membicarakan tentang rukun-rukun puasa itu sendiri. Yani apa yang diwajibkan kita melakukan apabila kita mahu melakukan puasa. Fardu puasa adalah niat di dalam hati. Mengucapkannya tidak menjadi syarat, tetapi sunnah dilakukan. Jadi seperti solat dan ibadat-ibadat yang lain, yang wajib ini kita niat. Dan niat ini tempatnya adalah hati. Cuma disunatkan kita lafaz. Jadi kita niat ini untuk melakukan puasa fardu Ramadan. Kita niat ini untuk melakukan ini puasa pada keesokan hari, puasa ini fardu bulan ini Ramadan. Ini yang kita niat, dan cukup ini kita niat dalam hati. Melafazkannya ini adalah sunnah yang berdasarkan kepada qiyas Nabi SAW dalam haji melafazkan niat. Maka Al-Imam Syafi'i mengkiaskan dalam salat juga melafazkan niat, dalam puasa juga melafazkan niat. Dan hikmahnya ulama kita mengatakan melafazkan niat ini dia akan menguatkan niat dalam hati, dan supaya ini kita tidak terlupa. Ayo. Makan sahur belum cukup dianggap sebagai niat puasa, sekalipun dimaksudkan guna menghimpun kekuatan berpuasa. Sekarang ada orang yang menanyakan ini, misalnya saya tak niat tapi saya bangun sahur. Jadi macam mana, puasa atau tidak ini puasa ini? Sebab kita mengatakan kalau orang yang tidak melakukan niat, tidak sah ini puasa ini. Dia wajib ini imsak ini sampai malam. Wajib ini dia, kalau bulan Ramadan wajib dia imsak. Jadi maksudnya dia tidak boleh makan dan minum sampai terbenam di matahari. Dia mengatakan tapi saya bangun sahur tapi saya tidak niat. Kalau sekiranya satu orang ini bangun sahur dan dia makan, boleh jadi kemungkinan yang dia tidak niat puasa. Mungkin ini dia niat, dia bangun setakat nak makan. Satu orang ini misalnya ini dia lapar, dia sadar ini pada waktu sahur, dia lihat ahli keluarga dia sedang makan dan dia terlupa ini bulan Ramadan misalnya. Ia boleh berlaku. Dan dia pun makan tapi dia tidak niat puasa. Ini kita mengatakan tidak sah yang puasa ini. Tapi kalau sekiranya bila dia bangun untuk dia makan, dan dia tahu yang dia bangun ini untuk dia melakukan fardu puasa bulan Ramadan, ini sudah mencukupi. Jadi sekarang ini orang ini dia nak tanya diri ni, bila dia bangun yang ini untuk makan sahur ini, dia bangun dengan niat ataupun dengan fahamannya yang dia bangun ini disebabkan puasa, ataupun dia bangun setakat nak makan sahaja. Jadi kalau sekiranya dia bangun ini sebab dia tahu dia akan puasa, ini sudah mencukupi. Tapi kalau sekiranya dia bangun setakat makan sahaja ini tanpa ada teringat ini bulan Ramadan, ada orang mungkin terlupa yang ia bulan ini Ramadan, maka ini kita mengatakan ini tidak sah. Sebab kita dalam mazhab Syafi'i wajib niat tiap-tiap malam. Betul ke tidak? Sebab Al-Imam Syafi'i mengatakan tiap-tiap malam adalah ibadah yang khusus. Itu sebab bila kita melakukan qada, kita melakukan qada ikut hari bukan ikut bulan. Satu orang kalau dia tidak puasa pada bulan Ramadan, misalnya 1 hari 2 hari, wajib dia melakukan qada. Tidak diwajibkan yang ini dia melakukan qada 1 bulan. Jadi kita balik kepada hari yang ditinggal sahaja. Betul ke tidak? Kalau Ramadan 30 hari, dia tidak melakukan puasa pada 1 hari, maka diwajibkan dia qada 1 hari. Jadi di sini maksudnya adalah tiap-tiap hari hukum yang khusus. Itu sebab Imam Syafi'i mengatakan diwajibkan kita niat tiap-tiap malam. Betul ke tidak? Nanti ada sedikit perbezaan dalam mazhab Malik yang akan disebutkan ini oleh penulis nanti. Nah, kita teruskan dulu. Demikian pula perbuatan menahan diri dari mengambil sesuatu yang bisa membatalkan puasa kerana. Ini adalah rukun yang kedua. Rukun yang pertama niat. Rukun yang pertama wajib ini kita
Wajib ini kita niat, dan niat ini mesti berlaku di malam hari. Sebab dalam Islam hari mula daripada malam, bukan ini daripada bukan ini pukul 12 malam, tapi apabila terbenam di matahari. Betul tidak? Kita dalam Islam, bila mulanya hari? Hari yang dimula dengan terbit di matahari, dengan terbenam di matahari. Jadi ini sudah mula hari untuk besok. Jadi wajib ini kita niat sebelum fajar. Jadi kita dah masuk ini ke dalam masa, kita dah masuk kepada hari, dan wajib ini kita melakukan niat sebelum ini fajar. Sebab fajar ini kita mula ini melakukan puasa. Rukun yang kedua adalah menahan diri daripada tiap-tiap perkara yang membatalkan puasa. Daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Daripadanya adalah daripada benda-benda yang masuk ke dalam perut, al-jawf. Maka wajib ini kita menahan diri kita daripada memasukkan ke dalam perut kita apa saja benda, sama ada benda di bentuk makanan ataupun selain daripada makanan. Dan jawf ini ada dua tempat. Pertama sekali ada perut, yang kedua adalah otak. Otak ini juga dikenali sebagai jawf. Nah, teruskan. Jangan-jangan telah datang fajar, selama tidak tergores di dalam hati prinsip puasa dengan sifat-sifatnya seperti yang harus dinyatakan dalam niat berpuasa. Nah, ini yang seperti mana saya mengatakan tadi berkenaan dengan orang yang bangun ini, orang yang bangun daripada yang bangun ini untuk makan ini, selagi mana dia faham yang dia akan melakukan ibadat puasa sudah mencukupi. Tapi kalau sekiranya dia bangun tanpa yang ini ada apa-apa niat, maka tidak sah. Puasa yang tidak sah, maka diwajibkan dia melakukan imsak. Diwajibkan dia melakukan imsak dan diwajibkan dia melakukan qada. Ayo. Niat tersebut dilakukan setiap hari puasa. Maka apabila pada malam pertama orang berniat puasa seluruh bulan Ramadan adalah belum mencukupi untuk selain hari pertama. Satu orang ini misalnya masuk bulan Ramadan, dia mengatakan saya niat ini untuk puasa wajib bulan Ramadan kesemuanya. Dia melakukan niat ini pada hari yang pertama. Yang sah hanya hari yang pertama saja dalam mazhab Imam Syafi'i. Apa sebabnya? Seperti mana saya mengatakan tadi, dalam mazhab Syafi'i kita menganggap satu hari sebagai ibadat yang khusus. Jadi tidak sah yang kita melakukan niat satu bulan. Berbeza dengan mazhab Imam Malik, seperti mana akan disebutkan oleh penulis. Kita ada perbezaan ni dalam di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Imam Malik ini dalam masalah ini. Dalam mazhab Syafi'i kita menganggap tiap-tiap hari adalah hari yang khusus ibadah, manakala Imam Malik ini mengatakan boleh niat satu bulan. Boleh yang ini seseorang itu pada malam yang pertama dia niat ini untuk puasa yang ini satu bulan. Nah, teruskan. Guru kita berkata, tapi hal itu sayuganya sahaja dilakukan agar pada hari di mana ia lupa niat di malamnya tetaplah berhasil puasanya menurut Malik. Jadi di sini yang penulis ini mengatakan walaupun kita dalam mazhab Imam Syafi'i yang mengatakan diwajibkan kita niat pada tiap-tiap malam, kita melakukan dalam masa yang sama juga kita niat satu bulan. Apa sebabnya? Supaya kalau sekiranya kita terlupa untuk melakukan niat di mana-mana pada waktu malam, maka kita boleh ikut ini pendapat yang ini dalam mazhab Malik, pendapat ini Imam Malik. Maka kita melakukan yang ini taqlid dalam perkara ini. Nah, sebagaimana disunahkan niat di pagi hari bagi orang yang terlupakan niat di malamnya agar tetap berhasil puasanya menurut Abu Hanifah. Kita juga ada khilaf di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Abu Hanifah berkenaan dengan masa niat. Kita mengatakan wajib niat pada waktu malam. Dalam mazhab Hanafi mereka mengatakan boleh niat pada waktu pagi. Selagi mana kita belum melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ini juga pendapat yang kita boleh mengikutinya. Kalau sekiranya kita terlupa yang ini melakukan niat. Boleh insya-Allah. Jadi ini adalah jalan keluar daripada masalah. Kalau sekiranya satu orang terlupa niat, maka dia sudah niat puasa sebulan, dia boleh teruskan puasa. Tak payah dia melakukan imsak. Kalau tak dia kena melakukan imsak dan wajib dia melakukan qada. Tapi kalau kita niat satu bulan, insya-Allah, maka kalau kita terlupa nak niat, kita boleh teruskan ini kita punya puasa. Ayo. Dan jelas
keberhasilan puasa di sini adalah bagi orang yang taklid kepada Imam Malik atau Imam Abu Hanifah. Kalau tidak, maka berarti ia mencampurkan dengan ibadah yang fasik menurut iktikadnya sendiri. Hal ini hukumnya haram. Ini adalah berkenaan dengan taklid ya, masalah taklid. Kita ikut ini pendapat imam ini yang lain. Kita ikut ini pendapat ini imam yang lain, ini kita mesti niat yang kita mengikuti ini pendapatnya. Kalau sekiranya satu orang ini misalnya dia berpegang kepada mazhab Syafi'i dan selepas itu dia tidak niat. Dia tidak niat ini pada bulan malam ini Ramadan. Dan selepas itu diberitahukan kepadanya rupanya dalam mazhab Malik ini pun ada. Jadi dia mengatakan sekarang ini aku melakukan niat. Maka ini kita mengatakan tidak dibolehkan. Nampak tak? Sebab ini sekarang ini kita mengatakan dia bila tidak melakukan niat, dia tidak melakukan niat dalam keadaan yang dipegang kepada mazhab Syafi'i dan mazhab Syafi'i mengatakan ini batal ini puasa ini. Jadi melainkan dia melakukan taklid. Yakni maksudnya dia mengetahui ada pendapat yang lain yang mengatakan ini dibolehkan dan dia sudah mengikuti pendapat ini mazhab Malik ini misalnya dia melakukan niat ini pada awal ini bulan, baru kita mengatakan sah ini puasa ini. Jadi apa yang membezakan sama ada puasanya sah ataupun tidak? Niat taklid. Jadi dia niat ini dia ikut ini kepada imam ini. Tapi kalau satu orang tak niat ini taklid, ini maksudnya dia tetap ini pegang kepada mazhab Syafi'i, maka tidak sah. Diwajibkan ini dia melakukan qada. Maka di sini penulis mengajarkan kepada kita yakni melakukan taklid tak sembarang. Ini misalnya saya nak solat satu orang ini dia telah melakukan solat, selepas itu ini dia diberitahu ataupun dia teringat ini misalnya tadi dia tak baca Fatihah, dia mengatakan tak apalah tadi aku Hanafi. Boleh. Jadi misalnya yang dia solat dia lupa baca Fatihah belakang imam. Sebab dalam mazhab Hanafi tidak diwajibkan bagi makmum baca Fatihah. Imam baca Fatihah, dia hayal misalnya kat belakang, tak terlupa baca Fatihah. Lepas solat dia teringat, tadi solat tak baca Fatihah. Selepas itu dia teringat dalam mazhab Hanafi ada pendapat yang mengatakan solat ini menjadi sah. Jadi aku ikut ini pendapat ini. Maka sekarang kita mengatakan semasa dia melakukan solat itu, apa yang i'tikad dia? Ini yang penulis mengatakan. Apa yang i'tikadnya? I'tikadnya dia berpegang kepada mazhab Syafi'i, betul ke tidak? Maka i'tikadnya dipegang pada mazhab Syafi'i, maka mazhab Syafi'i mengatakan batal solat. Maka batal ini ibadatnya. Jadi dia tidak boleh mengatakan tadi ini saya Syafi'i, tetapi disebabkan saya dapat tahu yang sebenarnya solat saya tidak sah, maka sekarang ini saya ikut ini kepada pendapat yang lain, ini supaya ini dia nak sahkan ini ibadatnya yang tadi, yang mana kita mengatakan ibadat ini sudah batal. Sebab i'tikadnya bukan ini mazhab ini Hanafi, tetapi mazhab ini Syafi'i. Jadi dalam kita melakukan taklid, perlu yang ini kita memahami yakni pendapat ini mazhab yang kita ikut. Jadi dia tidak bersebarang-sebarang. Yang ini Maulana Abdul penulis ini mengatakan masalah taklid ini kita tidak bersebarang-sebarang yang ikut. Ini misalnya satu orang dia nak ikut ini misalnya salat ini mazhab Malik, lepas itu yang ini wudu dia nak ikut ini mazhab ini Hanafi. Maka ini semua adalah perkara-perkara yang boleh menyebabkan ibadat kita rosak kalau kita tidak berjaga-jaga. Jadi kita nak kena memahami mazhab ini yang kita ikuti dan juga ini syarat-syarat kalau sekiranya ada bagi mazhab ini tersebut. Nah, dan hanya dibolehkan taklid kalau ada maslahat. Ini bukan maksudnya kita boleh ikut ini sesuka hati, tetapi kalau sekiranya ada maslahat, ada kesusahan, maka ulama kita meletakkan syarat-syarat ini taklid. Saya ada terjemahkan syarat-syarat taklid. Ada 4 syarat taklid. Ini seperti mana disebutkan oleh Mufti Tarim Syekh Abdul Rahman Al-Masyhur dalam kitabnya Buriyatul Mustarsyidin. Barang siapa yang nak tahu ini syarat taklid, boleh kembali ini kepada perkara tersebut. Nah, untuk puasa fardu, sekalipun puasa nazar atau kafarah atau istisqa yang diberitakan oleh imam disyaratkan tauhid, iaitu meletakkan niat di dalam hari antara matahari terbenam hingga terbit fajar, sekalipun itu adalah puasa anak mumayyiz. Ini kita dalam mazhab Syafi'i seperti mana kita mengatakan wajib niat pada waktu malam. Kalau solat fardu, tapi solat sunnah tidak ada masalah. Kita boleh niat sampai zawal. Kita boleh niat ini pada waktu pagi
selagi mana kita tidak melakukan perkara-perkara membatalkan wudu, membatalkan puasa, sah ini puasa kita. Tetapi bagi puasa yang wajib ini kita niat ini pada waktu, wajib ini kita lihat pada waktu malam. Maka niat pada waktu malam ini yang dimaksudkan dengan tabiyyid. Tabiyyid ini penerjemah ini mengatakan disyaratkan tabiyyid. Tabiyyid ini maksudnya melakukan sesuatu pada waktu malam. Melakukan sesuatu ini pada waktu malam. Sekalipun dia adalah puasa anak mumayyiz. Mumayyiz ini apa maksud mumayyiz? Yakni budak yang dapat membezakan apa yang baik dan tak baik, boleh makan dengan sendirinya, boleh istinja dengan sendirinya, kita mengatakan budak ini mumayyiz. Maka mumayyiz ini dia belum baligh. Dia belum lagi ini baligh, akan tetapi yang sah ini ibadatnya. Ibadatnya yang sah, sebab ini dia dapat membezakan apa yang betul, apa yang tidak betul. Maka diwajibkan dia niat ini pada waktu malam juga. Walaupun kita mengatakan puasa tidak diwajibkan ke atas, mumayyiz ini belum diwajibkan, dia bukan mukallaf, akan tetapi sah ini puasa daripadanya. Sama begitu juga dengan salat. Jadi insya-Allah taala kita berhenti di sini ya. Yang mana? Ya. Ya. Pertama sekali, penyakit yang boleh bawa kepada maut. Yang kedua, menghilangkan fungsi. Jadi itu adalah apa? Penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Ustaz, taklik tu kan, dalam segi macam solat, kita nak solat baru kita tak boleh taklik kan. Tapi dalam puasa, misalnya macam kita terlupa niat, macam mana kita nak taklik? Macam okey, kita dah niat 1 bulan. Lepas tu hari tu kita lupa nak niat, macam mana kita nak? Tak, kalau kita sudah niat 1 bulan tidak ada masalah. Maksudnya kita sudah melakukan niat. Dan kita sudah mengetahui yang kalau kita terlupa, kita akan ikut ini kepada pendapat ini. Itu tidak ada masalah. Tapi penulis sekarang dia mengatakan satu orang tak niat 1 bulan. Dia tak niat 1 bulan sama sekali. Dia niat mazhab Syafi'i. Dia niat ini tiap-tiap malam. Tapi satu hari dia terlupa. Misalnya dia bangun pagi, misalnya dia telajak subuh, dia bangun pukul 8 pagi, dia terlupa nak niat. Adakah dibolehkan dia mengatakan saya nak niat ini ikut ini mazhab Malik? Ini kita mengatakan tidak sah. Apa sebabnya? Sebab ini dalam mazhab Malik juga niat mesti pada awal Ramadan, ini sebelum ini melakukan ibadat puasa. Kalau dia juga niat pakai Hanafi ni boleh niat pagi hari. Kalau Hanafi, kalau dia pada waktu pagi, dia boleh ikut ini kepada mazhab Hanafi. Sebab ini mazhab Hanafi mengatakan boleh yang dia niat pada waktu pagi. Tapi kalau dia petang baru dia tidak boleh ikut kepada mazhab Malik. Ini kelemahan. Tapi apa yang penulis ini mengatakan berkenaan dengan i'tikadnya, yakni maksudnya apabila dia melakukan satu ibadah, dia balik kepada i'tikadnya. I'tikadnya kalau dia mengatakan dia ikut kepada mazhab Syafi'i dan ibadat itu batal ini ibadatnya. Batal ini ibadatnya. Dia tidak boleh mengatakan setelah batal ini saya ikut ini kepada pendapat yang lain sebelum dia melakukan taklid. Jadi syarat ini daripada taklid adalah kita mesti faham apa yang kita nak ikut. Nampak tak? Sebelum ini kita melakukan sesuatu. InsyaAllah ya, kita baca sikit. Sebab muka surat 24 baru Aniyah bab menerangkan tentang wadah bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Wiyahu minha tahirun min khashabi wa raihihi la fitatin aw dhahabi fayahu mustiqbaluhu kadirwadi limra'atin wa jaza min zabarjadi wahyahu muttafatun min hazaini bikibarin ufan ma'at tazawuni
إن فقد وحلت وفردا يبلغ والحاجة التي تساوي كسره ويستحب في الأوان الطهرية ولو بعود خط فوق الآية